Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu wa taala kerana Allah masih lagi memanjangkan umur kita, memberi kesihatan tubuh badan kepada kita, dan Allah Taala sentiasa memayungi rahmatnya kepada kita semua, insya-Allah. Amin. Baiklah, bicara santai saya pada malam ni ialah berkaitan dengan kenapa kita perlu belajar ilmu fitan ataupun hadis fitan, terutama sekali di akhir zaman ini. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, saya merujuk kepada hadis yang mana dikatakan sebagai hadis Jibril. Satu ketika Nabi bersama dengan para sahabat dia berada dalam masjid. Lalu didatangi kepada baginda seorang lelaki yang berjubah, bersih, penampilannya kemas, menuju kepada Nabi dan duduk di depan Nabi. Lalu belagalah, dia punya lutut dia tu belaga kan. Lutut antara lutut belaga, maknanya bersentuh antara lutut tu. Lalu lelaki tersebut bertanyakan beberapa persoalan. Antaranya ialah berkaitan dengan iman, akhbirni anil iman. Kemudian tentang Islam, akhbirni anil Islam. Kemudian tentang ihsan, kemudian tentang as-sa'ah, iaitu kiamat. Jadi di sini kita melihat malaikat Jibril dia datang bertanyakan soalan kepada Nabi, seolah-olah dia nak mengajar kepada Nabi dan umatnya tentang beberapa perkara, itulah iman, Islam, ihsan dan as-sa'ah, itulah tentang hari kiamat tersebut. Jadi di sini kita melihat tiga perkara ini amat dititik beratkan oleh orang Islam, iman, Islam dan ihsan. Tetapi satu yang tertinggal, yang jarang diambil tahu oleh kebanyakan orang Islam, iaitu tentang kiamat, tentang tanda-tanda kiamat itu sendiri, ataupun yang lebih dikenali kita sebagai hari ini ialah ilmu fitan ataupun hadis fitan. Jarang dikaji, jarang dibicarakan oleh orang. Jadi sepatutnya di akhir-akhir zaman ini kita melebihkan lagi, mendalami lagi ilmu yang berkaitan dengan ilmu fitan ini ataupun hadis fitan ini. Terutama sekali sebab apa? Sebab kita berada di dunia di akhir zaman ini, ataupun kita masih lagi bukan berada di akhir zaman. Saya tanya hanya semua, kita dah berada di akhir zaman atau belum? Kalau kita dah berada di akhir zaman, sepatutnya kita mendalami ilmu fitan itu, ilmu yang mana fitnah-fitnah ataupun ujian-ujian itu berada di akhir zaman ini. Dan bila kita mengetahui tentang fitnah-fitnah itu, barulah kita dapat mengenali. Bila kita belajar ilmu itu, barulah kita dapat mengenali fitnah-fitnah itu yang mana sedang berlega di depan kita ni, sedang berlega di sekeliling kita ini. Barulah kita ni, orang kata, tak terjebak ke dalam fitnah. Barulah kita ini sentiasa dalam keadaan waspada dengan fitnah akhir zaman ini. Bila mana kita tak belajar, kalau kita tak belajar, kita mudah terjebak dengan fitnah. Tetapi berbeza dengan orang yang belajar, dia akan tahu, oh ini fitnah, ini ujian ni. Tapi kita kena ingat, fitnah itu amat banyak sekali berada di akhir zaman ini. Dan ini merupakan ujian bagi kita, bagi orang Islam terutamanya. Sebab itulah kita orang Islam, kita kena belajar. Kita kena belajar dan kita kena kaji fitnah-fitnah yang berlaku di sekeliling kita ini. Dan Nabi memberi petunjuk dalam hadis Jibril itu, antaranya beberapa perkara yang mana akan berlaku di akhir zaman ini. Antalidal amatu rubbataha sebagai contohnya, iaitulah anak melahirkan tuannya. Ini bahasa berbunga, bahasa balaghah balaghahnya tinggi. Itulah yang mana antara yang ditafsirkan ialah anak derhaka kepada ibunya. Banyak kan akhir zaman ni kan, ni dah berlaku kan,
Banyak lagi lah petanda-petanda lain, petanda akhir zaman itu. Wanita lebih ramai daripada lelaki. Dan diceritakan juga dalam hadis tersebut, bangunan yang tinggi mencakar langit. Dah berlaku kan sekarang ni kan, banyak di kota-kota raya, di ibu kota, semua bangunan yang tinggi mencakar langit. Ada menara lagi kan, sehinggalah berlumba-lumba untuk menghasilkan, untuk membina bangunan menara paling tertinggi di dunia. Ini semua adalah merupakan fitnah ataupun ujian di akhir zaman ini yang perlu kita tahu. Kalau orang tak belajar, dia tak akan tahu. Dia akan rasa bangga lagi, dia akan rasa macam-macam lah. Sebab apa? Sebab dia tak tahu. Tapi bila dia tahu, kita dah makin dekat. Maknanya petanda-petanda akhir zaman itu makin dekat. Petanda-petanda dekatnya kita dengan kiamat itu semakin dekat. Kalau kita belajar ilmu fitan ini. Tapi kalau kita tak belajar, kita akan terus hanyut dengan dunia ini yang tak ada apa-apa ni. Kita akan jadi hanyut. Sebab apa? Sebab kita tak belajar ilmu fitan. Kita tak belajar tentang hadis fitan itu sendiri. Dan inilah pentingnya kita belajar, sebab untuk kita nak dalam keadaan waspada diri kita. Kalau kita waspada diri kita, insya-Allah kita akan terselamat daripada fitnah-fitnah, terutama sekali fitnah Dajjal itu sendiri. Okey, jadi itulah sedikit tentang kenapa perlu pentingnya kita belajar tentang ilmu fitan ataupun hadis fitan di akhir zaman ini. Okey, itu saja untuk perkongsian. Sekian, Assalamualaikum.